self-learning kit? Menarik ni. Belilah. Yes. A few moments later. Cantik baju bang. Sekali lagi. And yang. Ingat kita dah belajar pada episod 14 untuk ini angin kena sedut. Okey, jom kita buat sama-sama. Okey, ready? Dengar dulu, lepas tu anda tiru. Senang je kan? Dapatkan UQ Self Learning Kit sekarang.